candat sotong ni mana? Mari, mari, mari. Kau elok, elok. Sotong ni masak sedap. Oh, ini masak sedap. Okey. Manya fresh oh. Fresh tu makan lah. Ha, ni dah lambat sikit bersuk ah. Kena okay, kena. Kena, kena. Kondang mao, kondang mao. Ah. Kondang mao. Wan ne hi jiao, er zai wan ne bi lu. Wan ne bi lu. Ha, 也是照吃。 好吃。 所以那个味精是作用是蛮大的。 对。